இது ஃபர்ஸ்ட் மலேசியாவின் செய்திகள் உங்களுக்காக. Di saat-saat akhir masa ini, saya ingin bertanya kepada Yang Muhammad. Yang pertama, saya nak ucap terima kasih sebab Yang Muhammad telah mengisytiharkan bahawa PH akan menyokong rang undang-undang ini. Terima kasih. Sepatutnya PH juga menyokong rang undang-undang perbekalan 2020 kerana dalam itu termasuk perkara yang penting berhubung dengan Kementerian Perpaduan. Sebab Yang Muhammad menjelaskan setelah menolak, saya ingat kurang tepat. Yang Muhammad lebih baik menyebut kata minta maaf sebab tak sokong pada masa yang lepas. Jadi hari ini akan menyokong. Arau ni dia celah betul tapi dia tak dengar habis. Ini masalahnya. Dia tak dengar habis. Kita bantah sebab dalam keadaan kemelut patut kementerian dikurangkan tumpu bantu rakyat. Rakyat menganggur. Hampir 1 juta orang menganggur. Yang kamu duk kira nak bagi orang besar menteri darah wang lebih. Ini kita bantah. Bagi faham yang tu. Yang lain yang Muhammad Arau jangan bimbang. COVID-19 dan pakai rancangan ini kita sokong. Balah kita minta tambah untuk mengurangkan beban rakyat. Untuk masalah pembangunan, maknanya kita sedia bantu dan sokong kerajaan. Kalaupun kerajaan nak tambah peruntukan dan dana fiskal suntikan sehingga 40 bilion. Kita sanggup sokong. Tapi janganlah sokong membawa rebah kerana wang itu jangan disalahgunakan untuk tujuan-tujuan yang lain.